Di Perlis pula, polis menumpaskan geng Akif yang terbabit dengan jenayah curi motosikal, pecah kedai dan pecah rumah sekitar negeri itu dan di negeri Kedah. 8 suspek berumur 19 hingga 30 tahun ditahan. Hasil serbuan di beberapa lokasi, pelbagai barang hasil kegiatan jenayah itu dirampas, antaranya pelbagai jenis aksesori, telefon bimbit dan 6 motosikal. Dapat menyelesaikan sebanyak 7 kes curi motosikal, 5 kes pecah kedai atau rumah, iaitu di Kedah dan Perlis. Dia aktif di Kedah dan Perlis saja. Jadi lepas daripada ini, kita akan serahkan semua suspek ini ke Kedah pula untuk siasatan lanjut mereka, untuk selesaikan kes-kes mereka. Kesemua suspek yang ditahan didapati positif dadah jenis metamfetamin.